7 juta ringgit diperuntukkan Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan MAIK bagi membantu rakyat negeri itu yang terkesan susulan pelaksanaan PKP. Peruntukan tersebut akan diagihkan menerusi program prihatin MAIK COVID-19 Fasa 5. Yang di-Pertuanya Tengku Temenggung Kelantan, Tengku Tan Sri Muhammad Rizam Tengku Abdul Aziz berkata bantuan berkenaan melibatkan 6 kluster. Antaranya bantuan khas kepada asnaf fakir miskin berjumlah RM3.7 juta dan elang pegawai masjid RM2.4 juta. MAIK memperuntuk dana berjumlah RM100,000 bagi setiap pusat pemberian vaksin PPV jajahan dan RM47,800 diperuntuk untuk sumbangan peralatan kesihatan. Sejumlah RM3.1 juta disalurkan bagi tujuan pembaikan menaik taraf masjid negeri, bandar, mukim serta surau untuk dijadikan pusat program imunisasi COVID-19.